Okey, hari ni kita start buat kereta Rudy ni. Kita buka caliper dulu. Buka knuckle, bagi keluar knuckle dulu. Kita tengok macam mana nak buat. Okey. Kita buka dulu sebelah dulu. Okay, sekarang kita dah keluarkan knuckle dia. So, lepas ni kita akan buat kerja-kerja pemotongan dia. Okay, kita buka sebelah lagi pula. Okay, sekarang dah togel. Okay, sekejap lagi kita acara pemotongan untuk buat angle Mazda Miata ni. Ok, dah selesai welding. Ok, macam tu dah jadi. Kita welding pakai AIG, bukan MIG eh. Macam tu. Alright, besok kita pasang. Malam ni dah tak sempat ni, masih panas lagi. Okay. Alright. Macam yang kita tengok video Angah send kat kita, dia buat dengan anak dia je, babe. Dia buat dengan anak dia. Anak dia eh? Anak dia. Lebih kurang macam anak dia yang buat, dia conduct je. So hari tu kita dah tengok angle kita macam hari tu macam tak cukup kan. Tapi aku pada aku happy sebab Angah boleh settle semua tanpa mengganggu pun body tu. Hari korang-korang nak kena potong body lah apalah kan. So, jom kita tengok betul tak angle dia dah berubah. Hari tu dia sampai sini je. Ya, lebih kurang ni. Lagi sikit kot. Ada lagi sikit lah. Hari tu dia sampai sini kot. Lebih kurang macam tu. Hari dia like 5 pula hari tu eh. Kita tengok lagi berapa banyak degree kita dapat. Aku rasa bila dia buka, dia boleh buka lebih sikit lagi ni. Ya, yeah, sebab dia bergerak. Apa kelebihan angle ni? Okay, kelebihan angle ni very simple. Untuk you main drift, ini ialah benda paling penting lah untuk mengelakkan kita daripada berpusing. Selalu akibat utama, punca utama kita berpusing ketika drift hanyalah kerana angle tak cukup, babe. So kalau angle cukup, kalau tengok Mak Saleh lagi lah. Kalau yang macam ni tayar dia. So untuk first cut and knuckle, kita try dulu. Agak-agak tak ngam, kita boleh konsol balik dengan Angah kan. Nak lagi ke, nak apa ke kan. Tapi ni kereta pun bukannya kereta trash, kereta on the road. So kita, orang kata sesedap rasa, supaya kita boleh main sesedap rasa. Dan kita tak nak je nampak bodoh sangat kan. Sikit-sikit pusing. Pusing tu bukanlah sebab driver. Bukan. Driver yang tak pandai pun kalau angle cukup, dia jarang senang belajar. Membuat mistake. Senang belajar lah. Hari ni hari Ahad. Sunday drifting day dekat Elizo. So basically track ni open for anyone. Masa sekarang apa yang kita nampak, ini bukannya kawal, tapi ini diorang basuh kereta lepas diorang main dekat dalam track tu. So every Sunday kita open track to public. Anyone can datang untuk test kereta ke, nak belajar drift ke, ataupun kereta track pun ada kan. Mm-hmm.
nama tempat pun belum ada nama lagi. Yang kita tahu ialah Elizo Speed Zone, tapi abang bagi nama dia macam X Drift apa park lah, macam itulah. Kita ada tempat baru babe. Bersama abang ialah Hafiz Jamaluddin. Kereta dia viral babe. Sangat cantik, rendah. Lepas tu dia rap pula, memang melecit. Eh, melecit kan meleset? Merecit. Merecit. Tapi Hafiz, yeah, aku tengok pun sakit hati. Kenapa kau main drift lah kereta ni? Boleh cerita sikit tak? Dia memang jiwa back wheel lah. Jiwa back wheel. So selamba je drift punya kereta ni? Selamba, kita memang buat untuk main lah. Kalau korang kata GTB gila, ramai lagi orang gila macam kita. Buat kereta lawa-lawa trash. Tapi so far tak ada benda-benda buruk berlaku eh. Alhamdulillah. Boleh cerita sikit tak spek kereta, enjin, apa yang Hafiz nak buat kat kereta? S15 stock, enjin SR bongkok stock, turbo buka depan besar sikit. Management stock, ECU stock. So stock setup, street punya setup, daily driven eh, yang paling penting punya setup. Tapi boleh trash, boleh pergi office, boleh pergi kerja. Kalau hujan pergi kerja, balik kerja main. Tu dia. Tapi sekarang rasanya Hafiz dah boleh start save-save tayar. Sebab kita akan mula weekly event dekat sini. So mungkin boleh habiskanlah tayar-tayar yang bilion-bilion tu dekat track ni. So ada apa yang best kat track ni, ataupun apa yang boleh kita improve lagi lah, sebab track baru kan. Ramai orang cakap, tengok dari gambar, dia kata, oh tak laju lah bro kan, oh, nak gear 3. So boleh cerita sikit tak yang dah main dalam ni? Track ni setakat ni the best kot. Dia tak besar, tak kecil, just nice lah. Boleh main gear 1, gear 2 okey lah. Yang penting sebenarnya kita build track ni ialah, sebab Malaysia dah tak ada track weh. Takkan kita nak bawa kereta setup macam ni pergi main dekat Sepang ataupun Irfan Musa yang orang lain semua bawa 800 horse, 900 horse kan. So kita bawa kereta-kereta yang setupnya street untuk kita sebenarnya brush up kita punya skill. Dia step by step lah. You dah master gear 1, you master gear 2, you master wall, and then barulah you main gear 3. Bukan terus gear 3. Itu tujuan dia. Betul, geng-geng, dia panggil geng-geng Joker. Sebab apa geng Joker? Kenapa geng Joker dia panggil ni? Sebab dong daripada Joker Barbershop. Yes, betul. Barbershop dekat jalan Yap Kuan Seng. Yap Kuan Seng, Kuala Lumpur. So siapa pernah pergi boleh komen kat bawah tu. Yang tak pernah pergi boleh check it out, check it out. Nak cuci rambut, makan. Apa lagi ada? Lepak-lepak santai lah. Lepak-lepak santai kat area KL. So boleh pergi kat ada Joker. And then pasti kita boleh tengok lah macam mana Hafiz beraksi dengan jentera dia. Alright bro, aku tak berhati enjin dia. Dia tak tunjuk enjin dia. Tak belanja. Lanjut sikit yang dikatakan stop tu. Nak tahu betul ke stop? Oi, ke tipu itu indah. Yeah, betul lah stop. Betul, stop enjin. Tapi sebenarnya kau tak cerita lah, kau dah upgrade dia punya sistem penyejukan. Sebab kita main drift kan, radiator is most important thing lah. Alright Hafiz, thank you. Jom tengok dia. Yeah.
Yeah.